Assalamualaikum and greeting. My name is Ahmad Iqmal Safwan bin Abdul Hafiz, and today I would like to present about Chapter 5 Vector and Scale. In this presentation, there are 4 members who will talk about their part. First, we have Muhammad Syariman bin Tumiran. Next, myself, Ahmad Iqmal Safwan bin Abdul Hafiz. Next, Muhammad Farhan bin Zazali. And lastly, we have Muhammad Arif Daniel bin Abdullah. How about we start with introduction? There are a lot of different mathematical quantities used in physics. Example of the include acceleration, velocity, speed, force and work, and power. These different quantities are often described as being neither scale or vector quantities. What is scale? A scale is a quantity that is fully described by a magnitude only. It is described by just a single number. Some examples of scale quantities include speed, volume, mass, temperature, power, energy, and time. What is velocity? What is vector? A vector is quantity that has both magnitude and direction. Vector quantities are important in study of motion. Some examples of vector quantities include force, velocity, acceleration, displacement, and momentum. What is the quantity for vector and scale? Physical quantity terbagi kepada dua iaitu vector dan scale. Vector, magnitude, direction. Scale, magnitude or value only. Example for vector is displacement, velocity, momentum, acceleration and force. Example for scale is time, mass, distance, speed, density, energy, work, temperature and power. Vector, geometrically a straight line of 2 points contact with a direction point. Dash, directional line. Length represent magnitude. Direction represent vector direction. Vector starting from point Q and at point P are called a vector. Application for vector. There are 2 applications for vector. First is scalar points. The second is vector cross. A scalar point product is something about how parallel 2 vectors are. The point product of 2 vectors can be considered as projection one towards the other. Vector. The result of crossing 2 vectors is something about how outright it is. Theta is a smaller angle between the vectors. Cross result for parallel vector equal to 0. Maximum for vertical vector. Vector cross is a Cartesian unit. In the right of the slide, we can see the example of the parallel area and the triangle area. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk slide yang seterusnya, kita akan menjawab soalan. Soalan pertama, A. The Antarctic Expedition drive their snowmobiles 185 miles south from the camp. Then they turn and drive 17 miles west. Now it is time to return to the camp. In what direction must they drive and will they make it on 190 miles worth of gas? Maksudnya, ekspedisi Antartika memandu kereta salji mereka sejauh 160 batu ke arah selatan dari camp mereka. Kemudian mereka berpusing dan memandu sejauh 70 batu ke arah barat. Kini tiba masanya untuk kembali ke camp. Ke arah manakah mereka harus memandu dan adakah mereka akan berjaya menggunakan petrol untuk bergerak sejauh 190 batu? Mempunyai 2 persoalan. Soalan yang pertama ialah ke arah manakah mereka harus memandu. Dan soalan yang kedua ialah adakah mereka akan berjaya menggunakan petrol untuk bergerak sejauh 190 batu. Untuk jawapan yang pertama, mereka harus bergerak ke arah utara. Dan untuk jawapan soalan yang kedua, kita perlulah mengira menggunakan kalkulator saintifik. Okey. Menggunakan formula jarak yang telah diberikan iaitu punca kuasa A kuasa 2 tambah B kuasa 2. A dan B itu ialah nilai magnitude yang telah diberikan di dalam soalan. Manakala A ialah 165 batu dan B ialah 70 batu. Jadi kita boleh menggunakan kalkulator saintifik. Merujuk pada formula yang telah diberikan, A kita tukar kepada 165 kuasa 2 tambah B pula ialah kita tukar kepada 70. So 70 kuasa 2. So kita tekan sama kita akan dapat 39,125. Kemudian kita perlulah menekan punca kuasa untuk mendapatkan jawapan seterusnya. Jadi jawapan seterusnya ialah 197.80. Jika dibundarkan balik, dia akan mendapat nilai 198. Jadi untuk jawapan yang kedua, mereka akan berjaya menggunakan minyak yang mereka ada sekarang ini untuk bergerak sejauh 190 batu. Ini kerana mereka berjaya kerana minyak yang mereka ada sekarang ini berjaya bergerak 190 batu kerana nilai yang saya dapat ini ialah 198 batu. Maka 190 batu ini kurang daripada 190 batu. Maksudnya minyak yang mereka ada sekarang ini mencukupilah. Maksudnya mencukupi bergerak sejauh 190. Jika mereka ingin bergerak sejauh 198 batu ke atas, mereka tidak lepas kerana minyak mereka tidak mencukupi. So itulah jawapan bagi soalan yang kedua. Mereka akan berjaya bergerak menggunakan minyak yang ada bergerak sejauh 190 batu menggunakan minyak yang mereka ada sekarang ini. Okey. Soalan B. Diberi A sama dengan 130 dan B sama dengan 34 negatif 3 dan C sama dengan 362. Calculate vector AB
darab vektor BC. Soalan ini mereka suruh kita mengira untuk vektor AB darab vektor BC. Sebelum itu kita perlu mencari nilai bagi vektor AB dan juga vektor BC. Nilai bagi dalam slide ini kita telah mencari nilai AB dan BC itu dengan cepat, dengan terlalu awal. Okey, nilai AB yang kita telah dapat ialah 21 negatif 3 dan nilai BC ialah 025. Kita boleh soalan B ini kita perlu mengira menggunakan formula yang telah diberikan merujuk pada muka surat 21 pada buku DBM 10013 Engineering Mathematics 1 pada muka surat 21. Okey, formula yang telah diberikan vektor A darab vektor B x y z di bahagian atas ax ay az bx by bz. Dengan guna formula ini kita boleh menjawab soalan B. Okey. First sekali untuk memudahkan ataupun untuk untuk memudahkan atau untuk anda memahaminya, anda perlu menulis formula ini dahulu untuk difahamkan. Okey, kemudian kita boleh tulis W sama dengan AB darab BC sama dengan IJK 21 negatif 3 025. Nilai AB dan BC tu kita harus meletakkan pada keadaan yang mendatar dan bukan menegak, perlu diletakkan dalam keadaan yang mendatar kerana itu ialah formula yang telah ditetapkan. Okey, kemudian kita perlu darab silang seperti mana kita tengok dalam slide tersebut. W sama dengan 1 negatif 3 2 darab 5 I tolak 2 negatif 3 0 5 J tambah 2 1 0 2 K. Kemudian kita tulis pula W sama dengan dalam kurungan 1 darab 5. Ni kita yang atas tadi kita tulis, so kita kena darab silang lah, darab silang. Bila darab silang 1 darab 5 tolak negatif 3 darab 2. Dalam tutup kurungan I tolak 2 dalam kurungan 2 darab 5 tolak negatif 3 darab 0 tutup kurungan J tambah buka kurungan 2 darab 2 tolak 1 darab 0 tutup kurungan K. Okey, jawapan yang kita dapat bagi 1 darab 5 tolak negatif 3 darab 2 ialah 11I. Untuk jawapan yang kedua, 2 darab 5 tolak negatif 3 darab 0, kita akan dapat 10J. Dan untuk K kita dapat nilai 2 darab 2 tolak 1 darab 0, kita akan dapat nilai 4K. So, menggunakan formula yang sama di atas, berkenaan magnitude, so kita telah mendapat nilai 11I tolak 10J tambah 4K, itu ialah nilai magnitude yang kita telah dapat. So, untuk jawapan seterusnya, kita boleh menggunakan formula yang di atas untuk mencari jawapan yang seterusnya. Iaitu kita boleh teruskan dengan W sama dengan punca kuasa 11 kuasa 2 tambah dalam jika ada negatif, jika positif tidak mengapa, jika ada negatif kita perlulah meletakkan kurungan bagi supaya jawapan yang kita dapat itu tidak salah. Okey. Letakkan punca kuasa 11 kuasa 2 tambah tutup kurungan negatif 10 tutup kurungan 2 tambah 4 kuasa 2. Kemudian jawapannya kita akan dapat W sama dengan punca kuasa 237 U kuasa 2. So apabila dikira menggunakan kalkulator, kita boleh menggunakan kalkulator scientific lah. So apabila dikira, kita tekan dulu 11 kuasa 2 tambah buka kurungan negatif 10 tutup kurungan kuasa 2 tambah 4 kuasa 2. So kita akan tekan sama dengan, kita akan mendapat nilai 237. So itulah jawapan yang terakhir ataupun jawapan bagi soalan B. Jadi soalan B ni jawapan dia akan dapat 237. So punca kuasa tu kita tekan. Memang dalam konsep dia memang macam ni. So jawapan dia punca kuasa tu kita kalkulator tekan. So biar punca kuasa. So jawapan dia memang 237. U tu ialah unit lah. Unit bagi jawapan ni. 200 punca kuasa 237 unit kuasa 2. Okey, itulah jawapannya. Okey. Okey, ya. Seterusnya saya akan serahkan soalan seterusnya kepada kawan saya. In the conclusion, end of the section, we able to define what is meant by vector and difference between a vector and scalar quantity. Besides that, we can do algebra manipulate vectors and calculate the angle between two vectors using a scalar product. That's all from our presentation. Thank you.